ambil video. Nah, ambil semua. Nah. Halo guys, jumpa lagi guys. Sebelum lanjut guys, kita lihat dulu ya video berikut ini ya. Video yang disampaikan oleh pemberita Indonesia sendiri dah jelas lagi bersuluh, dah terang lagi bersuluh. Negara Indonesia mencapai kemajuan pada tahun 2045 kalau tak silap tadi. Berapa jauh lagi nak dibandingkan dengan negara Malaysia 2025 dah mencapai sasaran negara maju. Jadi ceritanya dia mempertanyakan ya kita bangsa Indonesia menargetkan di tahun 2045 Indonesia akan menjadi negara maju ya, Indonesia Emas. Rupanya si orang ini berapa lama lagi katanya jika dibandingkan dengan negara mereka, Malaysia. Karena di tahun 2025 ini jelas-jelas mereka sudah resmi menjadi negara maju ya. Sebenarnya ada banyak faktor ya negara itu bisa disebut negara maju ya. Ada banyak faktor ya, salah satunya kemiskinan itu benar-benar sudah ditekan habis ya kan. Jadi sombong banget lah memang orang ini ya. Tapi bagaimana keadaan yang sebenarnya di sana ya? Seperti apa sebenarnya keadaan orang-orang Malaysia ini ya? Bagaimana kondisinya di sana itu sebenarnya seperti apa gitu. Jadi guys ya, untuk lebih jelasnya langsung saja nih kita tonton videonya ya, nanti sambil kita menonton sambil teman-teman silahkan berkomentar ya. Oke, langsung kita tonton videonya. Sampai dibanting-banting kayak gitu ya guys ya. Cari sesuap nasi di negara sendiri pun susah ya, bukan hari-hari jual 24 jam berniaga ya guys. Nasi kau tak boleh dekat negara sendiri. Habis nak buat macam mana? Bukan hari 24 jam cari tenaga. Bukan 24 jam. Habis tak boleh tenaga, suruh menyamuk. Suruh jual dada. Pihak berkuasa tempatan PBT kelihatan seperti tiada hati perut terhadap peniaga kecil. Itu kritikan pedas seorang pemerhati berhubung satu rakaman Muhammad Nur Saad yang dikenali sebagai Pak Cik Petai dikatakan mengamuk selepas tidak berpuas hati dilarang berniaga oleh anggota penguatkuasa Majlis Perbandaran Port Dickson MPPD Negeri Sembilan sehingga dia melempar petai-petainya ke jalan raya. Apa nak cari sesuap nasi kau tak boleh dekat negara sendiri. Habis nak buat macam mana? Biarlah, bukan hari 24 jam cari tenaga. Bukan 24 jam. Habis tak boleh tenaga, suruh menyamuk. Suruh jual dada. Dakwa pemerhati, tindakan PBT itu amatlah tidak masuk akal kerana seolah-olah menghalang peniaga berkenaan mencari rezeki di negeri sendiri sedangkan dia merupakan rakyat Malaysia. Pemerhati turut mengecam tindakan PBT terhadap peniaga kecil itu kerana sebagai pihak berkuasa mereka sepatutnya membantu menyediakan tempat berniaga yang sesuai bukannya menyukarkan peniaga untuk mencari rezeki yang halal. Pemerhati berkata demikian selepas pihak berkuasa menerima kecaman hebat
hebat daripada netizen susulan kontroversi Pakcik Petai yang berakhir dengan langkah berdamai. Susulan kejadian itu, pihak MPPD hadir ke kediaman Pakcik Petai pada Jumaat bagi menyampaikan lesen sementara untuk membolehkannya berniaga secara sah sekaligus menghentikan dan menamatkan konflik kedua-dua pihak yang menimbulkan kemarahan masyarakat. Pada masa yang sama, Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun turut memberi sumbangan sebagai ganti rugi Petai yang tidak terjual. Sumbangan tersebut diwakili Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Seri Tanjung Dr. G. Rajasekaran bersama Yang di-Pertua MPPD Hasnur Abdul Hamid. Dalam pada itu, MPPD turut memaklumkan pemantauan akan dipertingkatkan bagi memastikan insiden serupa tidak berulang dan peniaga kecil dapat menjalankan perniagaan tanpa gangguan selagi mematuhi peraturan ditetapkan. Sementara itu, Pakcik Petai juga menyatakan dia bersyukur dengan segala ujian yang menimpa keluarganya dan semua yang berlaku pasti mempunyai hikmah tertentu. Habis dia cakap, ini pakcik ni katanya, Petai ni saya nak sita, nak buat bahan bukti. Lagipun motor pakcik ni saya nak wirelesskan dekat GPJ. Macam tu dia cakap dengan saya. Habis saya pun naiklah punya apalah kan. Pada pakcik bagi kau Petai bawa butahan apa, baik saya buang kau Petai. Saya buang dalam longkang tu. Itu cerita dia. Juga IPD bagi kita bagi tugas pengawasan, kita sudah tentu akan memasukkan peraturan dan undang-undang secara adil dan saksama, dan dalam zaman kita akan pastikan kita punya anggota melakukan kerja sebenar. Walau bagaimanapun ada setengah-setengah keadaan mungkin emosi itu ada di luar kawalan lah. Kisah Pakcik Petai walaupun dah selesai kan, tapi kan dalam hati saya masih tertanya-tanya, apakah kesalahan pakcik ni besar sangat ke sehingga terjadinya insiden itu? Tak boleh elak ke perkara ni sebelum terjadi? Macam ni bukan yang baru ini jadi, dah selalu jadi kan, di mana penguatkuasa buat macam-macam lah yang menyakitkan hati, yang menyinggung perasaan peniaga-peniaga yang susah ni. Saya betul mereka buat salah. Pertama, sebab apa? Satu, sebabnya tak ada lesen. Betul, mereka tak ada lesen. Sebab apa tak ada lesen? Sebab tak mampu nak beli, nak bayar lesen. Memang tak mahal, tapi tak mampu. Sedangkan modal pun berpinjam-pinjam kan. Contoh pakcik tu kan, dan orang lain jugalah mungkin nak mula meniaga kena pinjam. So nak ambil peluang bulan puasa nak raya ni, nak tambah sedikit pendapatan. Kalaulah dia jual 20 ikat satu hari pun, satu ikat dia dapat RM2 je untung tau. Kalau 20 ikat RM40, cukup-cukup je nak beli beras 10 kilo. Tolonglah pihak penguatkuasa. Pakcik Petai ni bukan you all punya saingan. Janganlah malu muka lah. Buat malu muka lah, you nak tunjuk you rajin buat kerja. Memang you mengikut arahan, tapi malulah. Sedangkan arahan, peraturan tu kita yang buat sendiri. Itu bukannya peraturan Allah Ta'ala, bukannya peraturan Quran. Yang kita susah-susah sangat, tak boleh elak ke benda-benda macam ni. Menyinggung banyak perasaan orang susah. You all tak ada peri kemanusiaan ke? Orang susah. Bangladesh nampak naik basikal nampak jual. Tu bagus lah Malaysia kalau rakyat tempatan ni dah kena angkut ni semua ni kan. Kau tengok bagasi niaga macam ni pun boleh nampak. Bebas Malaysia macam ni masuk sebagai pekerja kan, di sektor 3D ni semua kan, ataupun sebagai pelancong kan, tapi boleh meniaga nampak. Bebas lah Malaysia macam ni. Itu guys ya, sudah sama-sama kita lihat ya, tadi di awal ada penjual petai ya, seorang bapak-bapak penjual petai tetapi dihalau ya, dilarang berjualan di situ ya. Apa ya, jadi nggak sesuai dengan apa yang dibilang si sahabat tadi itu. Ada orang Malaysia itu ya, dengan bangganya mengatakan bahwa negaranya itu sudah negara maju ya, tetapi di balik itu masih ada saja sebenarnya orang-orang Malaysia ini yang mengalami ekonomi yang memang pas-pasan ya kan. Cuman kan masalahnya gini ya guys ya,
Setiap negara itu kan pasti ada lah ya yang namanya kaya, miskin, itu biasa ya. Biasa, itu semua itu sudah namanya dunia, roda berputar ya kan, kehidupan itu berputar. Ya. Jadi nggak usah lah kita itu apa ya, terlalu menyombongkan diri ya kan. Kita lo nggak pernah lo ya membanggakan bangsa kita ya kan, negara kita, tetapi kita merendahkan Malaysia. Tidak pernah. Siapapun kita orang Indonesia tidak pernah. Tetapi kalau kita diusik, kalau kita disenggol, ya pastinya kita tidak akan pernah tinggal diam, ya kan. Ya ini seperti ini. Sekali lagi, dimanapun negara pasti adalah yang namanya orang kaya, orang miskin, sedang-sedang saja itu ada, ya kan, ada dimanapun itu pasti ada. Tapi janganlah meremehkan negara lain, ya kan, merendahkan negara lain, menyombongkan negara kita, ya kan. Ya sebenarnya boleh sih menyombongkan negara kita sendiri kita sombongkan boleh, nggak ada yang larang. Yang dilarang itu merendahkan orang lain, merendahkan negara lain. Kalau kayak tadi orang itu kan Malaysia tadi membanggakan negaranya sudah jadi negara maju, membandingkan negara kita maju, tetapi masih tahun 2045. Dia ingin mengatakan, ingin membuktikan bahwasanya kita ini di bawah dia, jauh sekali gitu loh. Dia ingin mengatakan bahwa sebenarnya mereka itu orang-orang yang hebat, orang-orang kaya, orang-orang sukses. Ya. Dan dia mengatakan kita ini masih kebanyakan orang-orang yang nggak mampu. Kan gitu. Kalau dilihat dari cara dia berbicaranya. Tapi kenyataannya seperti apa? Gimana kalau menurut kalian teman-teman? Kasih komentar ya, dan sampai di sini dulu teman-teman videonya. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat, salam sukses buat kita semua.